Rasa macam dah lama pula tak buat video berkenaan dengan Best Invest. So dalam video kali ni saya nak tunjukkan update terbaru untuk Best Invest dan juga progress pelaburan saya di Best Invest. So tengok video ni sampai habis, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Daikal, selamat datang ke YouTube channel Daikal. Kali ni saya nak tengok sikit berkenaan dengan Best Invest. Dah lama saya tak jenguk Best Invest ni dan saya dapati ada beberapa penambahan juga lah dalam Best Invest ni. So kita login dulu. Ok, kalau tengok sini saya punya return setakat ni sebanyak 13.46%. Ok, banyak juga perubahan yang saya buat ataupun yang saya dah change fund dalam Best Invest ni. So mostly sekarang saya punya fund lebih kepada satu fund saja, iaitu yang Global Dividend Fund ni. Yang ni dah tak ada, saya dah keluarkan, saya dah pindah ke Arabest iGlobal Dividend Fund ni. So kat sini pun ada yang Arabest Global Syariah Sustainable Equity Fund. So ada dua lah. So kalau anda tengok sekarang sebenarnya je dah banyak dah fund yang anda boleh pilih. Anda pergi menu, lepas tu pergi dekat bahagian fund card. So kat sini anda boleh tengok lah sekarang ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So dah ada 9 fund yang anda boleh pilih. Ada Arabest Global Syariah, ada Arabest iGlobal Dividend Fund, lepas tu Arabest Malaysia Syariah ESG Equity, BIMB Growth. So semua dalam ada bahagian equity dan juga ada mix asset, my wakaf, sukuk, ada dana al-hakim, ada al-fakim, iaitu dalam bahagian money market lah. So, sebelum ni ada sebelum ni ada BIMB, dana al-fakim je, lepas tu ada sukuk, lepas tu dengan ada Arabest yang global dan juga Arabest Malaysia Syariah ni. So sekarang ni dah tambah lah, dah tambah lebih kurang 5. So anda boleh buat lebih banyak pilihan lah, sama ada nak pilih yang mana satu. So kalau anda nak tengok progression ataupun dia punya prospectus untuk setiap satu, anda tekan je kat sini. So kat sini anda boleh tengok lah. Kalau macam ni, ni dia punya, ni mungkin dia punya ni baru lagi. Anda tekan holding, asset allocation, set allocation, holding, semua dia tak beritahu lagi lah. So anda boleh tengok sini fund prospectus contoh eh. So ni yang maklumkan lah berkenaan dengan fund tu. So kita tengok sini profile apa semua lah. So ni dia punya details berkenaan dengan fund ni. Okay, kalau tengok ni date apa untuk fund ni, dia baru lagi sebab launching pada 8 Mac 2021, baru beberapa bulan, dalam 4 bulan macam tu. So anda mungkin tak nampak lagi dia punya apa, dia punya progress lah macam ni, sebab tu je tak ada ni semua, tak ada lagi fund performance versus benchmark ni. Kalau anda check tak ada lagi, maksudnya dia baru dia launch lagi. Apa contoh ni iGrowth, kita tengok. Okay, ni dah ada progression. Okay, macam ni dah lama lah. Kalau dah lama ni macam dah 5 tahun, mungkin dah lebih daripada 5 tahun lah dia punya launching date dia. So anda dah boleh tengok dia punya progression. So anda dah boleh decide sama ada nak masuk sekarang ataupun nak buat secara berkala ke, depends lah. Kalau macam saya tak buat automatic, saya buat just bila ada nampak macam ok saya masukkan, ataupun bila ada duit lebih lah. So macam ni 2015 dia dah start. So anda boleh tengok dia punya progression lah. So ni fund yang biru, yang ni yang emas punya lah. Anda boleh go through satu-satu, tengok mana yang paling sesuai untuk anda. Tapi untuk saya, saya pilih yang equity yang global lah. Global equity, maksud saya nak kurangkan risiko dalam negara, sebab saya nak ambil yang lebih global lah. Dari segi interface, setakat ni tak ada apa-apa perubahan untuk Best Invest ni. So masih sama lagi. Itu saja saya rasa berkenaan dengan Best Invest. Jika ada apa-apa soalan ataupun anda nak daftar Best Invest, anda boleh daftar secara percuma di Google Play Store. Lepas tu anda boleh install je, dia akan minta anda punya ID apa semualah. Okey, itu saja. Jika ada apa-apa soalan, boleh tekan komen dan jangan lupa subscribe YouTube channel saya. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.